Alhamdulillah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada malam ini kita dapat bersama. Dan saya rasa ini adalah mukadimah sempena ceramah bagi menghadapi pilihan umum negeri yang tidak berapa lama lagi. Dengan jangkaan bubar Dun Negeri Kedah pada 28 hari bulan ini dan mungkin pilihan pada 5 hari bulan 8 ataupun 12 hari 8 selepas daripada seluruh jemaah haji balik ke tanah air. Walaupun apa tarikh sekalipun yang ditetapkan oleh SPR, kita nak supaya Bukit Selambau ini secara khususnya dapat untuk kita menangi, untuk kita dapat mentadbir dan Bukit Selambau dapat menyumbang kemenangan kepada PAS dan PN Negeri Kedah untuk terus berkuasa dan memerintah Negeri Kedah. Kerana dalam tempoh 3 tahun kita mentadbir Negeri Kedah daripada 17 Mei tahun 2020 apabila Yang Amat Berhormat Menteri Besar kita mengangkat sumpah sebagai Menteri Besar, berbagai perkara kebaikan yang telah dilakukan oleh kerajaan negeri dalam tempoh yang singkat itu. Walaupun pihak PH di Kedah ini menafikan dan mereka tu buta, mereka kata duk cari tak jumpa-jumpa apa yang dibuat oleh kerajaan. Orang buta tak boleh jadi pemimpin, tuan-tuan. Sampai tak nampak apa mereka kata. Nak nanti macam mana orang buta untuk dia pemimpin? Sampai kelam tak nampak apa kebaikan. Sedangkan dalam tempoh 3 tahun, kerajaan PN berkuasa di Kedah, berbagai perkara kebaikan telah pun dilakukan oleh kerajaan. Saya nak ingat, saya nak beri peluang kepada sahabat saya Ustaz Nasruddin untuk cakap pada malam ini. Pertama, apa yang dibuat oleh kerajaan, saya yakin muslim-muslimat yakin tahu, iaitu bagaimana kerajaan mempercepatkan proses permohonan tanah untuk rakyat. Tuan-tuan, kalau kerajaan dulu, proses permohonan tanah ini selalu mengambil masa yang terlalu lama. Kerajaan negeri dulunya mesyuarat setahun sekali untuk meluluskan permohonan tanah rakyat. Setahun sekali, tuan-tuan. Borang pun boleh hilang dalam tempoh setahun tu. Bila kita ambil alih kerajaan, kita lihat ni perkara yang perlu diperbaiki. Dan mulai daripada permintaan kita inilah bagaimana mesyuarat kelulusan tanah yang dipengerusikan oleh Yang Amat Berhormat Menteri Besar dilakukan sebulan sekali. Bagaimana mesyuarat esko tiap-tiap minggu juga membicarakan tentang permohonan tanah ini. Dan kata putusnya dalam mesyuarat sebulan sekali yang dipengerusikan oleh Yang Amat Berhormat Menteri Besar. Pegawai tanah di peringkat daerah ada SOP dia. Mereka mesti proses sebulan paling kurang 10 permohonan. Dan ke daerah Kuala Muda antara daerah yang paling banyak permohonan tanah. Takat kerajaan tuan-tuan mengumumkan sejak 7 bulan yang lalu mengalukan permohonan tanah daripada rakyat Negeri Kedah. Kerajaan Negeri Kedah telah pun meluluskan sebanyak 6,079 permohonan tanah dan telah menyerahkan geran sebanyak 5,417 keping geran tanah kepada rakyat Kedah. Tuan-tuan, satu pencapaian yang tidak pernah dilakukan oleh kerajaan UMNO selama ini. Apatah lagi PH dalam tempoh 25-24 bulan mereka berkuasa di Kedah dulu. Tuan-tuan, mahu tak apa yang dilakukan ini diteruskan selepas daripada PRN nanti? Tuan-tuan nak tak? Saya yakin tuan-tuan juga mahu. Ada tuan-tuan orang yang dah pun lama mak ayah dulu buat rumah tapi tanah tuan-tuan tanah milik kerajaan negeri boleh diminta kepada pejabat daerah. Ada orang buat dusun lama dah, duk makan hasil lama dah, derian pun tua dah, tapi tanah tetap milik kerajaan negeri. Pilah minta tak mana tanah tu berada dalam daerah mana, dimohon kat pejabat daerah. Kalau duk di Bukit Selamau, makna dia Kolom Muda lah daerahnya. Muslimin, muslimat, mati sekalian, benda ni mereka tak mampu buat. Yang kedua tuan-tuan, apa yang kerajaan buat dalam tempoh singkat ini? Kerajaan memulakan projek untuk menaik taraf loji rawatan air. Dengan 5 buah loji rawatan air yang dinaik taraf, loji ada tapi
Loji itu tak dapat tonton untuk proses lebih daripada kapasiti yang ditetapkan. Macam di Bukit Selamau ni, maka dinaik taraf untuk boleh proses air dengan lebih banyak. Krisis masalah air di Kedah ni antaranya di Dun Panyundawai yang sekian lama. Sebelum PIU yang ke-14, saya ingat lagi Kerajaan UMNO ketika itu buat umpan bila tak paip warna biru besar paha kot jalan. Konon-konon nak buat dah projek naik untuk selesai masalah air. Habis tuan-tuan PIU yang ke-14, paip pun hilang. Tak tahu pergi mana tuan-tuan. Tak tahu pergi mana. Lah ni boleh pergi tengok kot Dun Panyundawai. Paip yang ada bukan besar paha tuan-tuan. Ada seh 500 mm, ada yang 300. 300 ni daripada Badung sampai ke Tanjung Dawai. Tonton daripada Merabuk sampai ke Bukit Inah depan UTM 500 mm. Daripada tonton Bukit Inah mai ke Bukit Selamau 1000 mm. Tonton paip yang sebesar itu akan lintas landasan kereta api di Sungai Lalang. Tonton bayang pihak kontraktor akan korek lubang di bawah rel kereta api untuk salurkan paip sampai ke Bukit Selamau dan juga lintas lebuh raya utara selatan gantung di jejantas jambatan yang ada. Tuan-tuan, ni benda yang dibuat dalam tempoh singkat. Mereka kata kalau mereka dapat perintah balik Kedah, mereka akan menyelesaikan masalah air. Pasal apa? PS utamanya dalam tempoh daripada tahun 2018 sampai 2020, apa-apa mereka tak buat. Tuan-tuan tak buat, tuan-tuan. Sedangkan ketika mereka masuk Wisma Darul Aman, duit daripada untuk buat projek tu dah pun ada, telah pun disiapkan oleh kerajaan pusat dan kontraktor pun siap. Tapi bila kita ambil alih tuan-tuan 2020, tuan-tuan kontraktor lari. Pasal apa kontraktor lari? Ketika tu dalam keadaan COVID, kos semua melambung naik, kontraktor tak sanggup untuk buat projek bagi menyelesaikan air di Bukit Jambau dan juga Dun Tanawai dengan kos yang diperoleh sebelum itu. Tuan-tuan, sekarang ni kontraktor lain yang sanggup untuk tolong. Mereka tak buat apa pun. Kalau UMNO kata nak selesai masalah air, berapa puluh tahun mereka berkuasa di Kedah, mereka jadikan ni sebagai umpan. Tapi tak selesai-selesai pun masalah air, bahkan makin parah seperti mana yang kita maklumi semua. Tuan-tuan, paip di Kedah ni sejauh 13,000 km. Kita tak nampak paip duduk dalam tanah. 13,000 km melengkap dalam tanah di bumi Kedah ini. Kalau Kelantan 8,136 km paip dia. Pulau Pinang baru 2,000 lebih. Tuan-tuan, daripada jumlah 13,000 km bocor sana bocor sini, menyebabkan air tuan-tuan kalau 10 timbar yang sampai kat kita hanya 5 timbar saja. 5 timbar lagi hilang kot dalam tanah. Paip bocor pasal paip lama. Tuan-tuan, NRW ni nak selesai kena kos dia RM1 bilion. Tuan-tuan, nak selesai RM1 bilion. Kerajaan telah pun buat dan sign perjanjian dengan satu-satu syarikat. Dengan tempoh 15 tahun, syarikat tu akan tukar paip-paip yang ada dalam bumi Kedah untuk menyelesaikan masalah yang hilang dalam tanah. Tuan-tuan, insyaAllah selesai. Dah ambil masa 15 tahun. Tuan-tuan, daripada 5 LA tersebut, 5 loji air rawatan air yang nak dinaik taraf, kos dia RM931 juta. Waktu dalam tempoh 3 tahun kita perintah, hutang air tuan-tuan, kita ada hutang tuan-tuan di Kedah ini lebih daripada 2 bilion, 2.23 bilion hutang Kedah yang dibuat oleh UMNO dan juga PH dulu. Daripada 2.2 bilion itu, hutang air 1.9 bilion. Tuan-tuan, hutang ayat. Hutang terbanyak adalah hutang ayat. Bila kita ambil alih, tuan-tuan, waktu kita jadi pembangkang, kita sebut kenapa kerajaan dahulu tak minta kepada kerajaan pusat untuk tukar jadi geran. Potong hutang tu bagi korang. Yang hutang tukar jadi geran, tak ada bayar. Mereka tak buat. Bila kita ambil alih antara usaha awal kita, kita minta daripada 931 juta yang kerajaan pusat bagi untuk menyelesaikan masalah ayat, kita minta supaya ditukar jadi geran supaya Kedah tak perlu bayar hutang tersebut. Dan alhamdulillah ketika itu Menteri Alam Sekitar dan Air, iaitu Datuk Seri Tuan Bahim Tuan Man, mai ke Kedah bulan Mac tuan-tuan 2022 dan mengumumkan bahawa kerajaan pusat meluluskan
untuk menghapus kira sebanyak 699 juta daripada hutang yang ada kat Kedah, hutang rakyat. Tuan-tuan, 699 juta hutang tukar jadi geran. Kedah tak kena bayar hutang tersebut. Baki daripada itu 1.12 bilion akan diambil alih hutang tu oleh PAAP, iaitu Perbadanan Aset Air Berhad di bawah kerajaan pusat, tuan-tuan. Tuan-tuan boleh buat. Pasal apa tak boleh buat? Tapi saja, tuan-tuan, saya nak sebut, minta maaf, pakcik-makcik yang masih lagi sokong UMNO, jangan duduklah dengan UMNO. Kalau tak mau nak tinggal UMNO, sayang dengan UMNO. Tapi jangan bagi undi ke UMNO. Masa pasal apa hutang Kedah dan rakyat banyak, sedangkan kerajaan pusat bagi dua pilihan kepada semua negeri nak buat cara hutang untuk projek rakyat. Pasal tak ada negeri mana pun mampu untuk selesaikan masalah rakyat, mereka kena hutang dulu kerajaan pusat. Pasal kos dia bilion, tuan-tuan. Jadi kerajaan pusat bagi dua pilihan, nak minta duit dengan cara pinjaman, tapi kerajaan negeri boleh pilih kontraktor yang mereka suka, boleh lantik kau ni untuk buat projek, ataupun dapat beli geran dari kerajaan pusat, tapi kerajaan pusat yang tentukan siapa yang akan jadi kontraktor. Tuan-tuan, negeri Kedah pilih untuk berhutang. Pasal apa? Pasal boleh tentukan siapa kontraktor yang kerajaan nak. Ni waktu UMNO dulu ni. Selesai dalam masalah rakyat? Tak selesai. Sedangkan pilihan kedua, boleh beli geran, tak perlu bayar hutang. Tak ada piket kontraktor. Tak mau, tuan-tuan. Saya tak perlu cakap lebih, tuan-tuan boleh faham pasal apa yang ambil hutang dan pasal berdam dengan boleh pilih kontraktor. Mereka boleh buat apa dengan jumlah duit yang bilion tu, tuan-tuan. Yang ketiga, muslim-muslimat, kerajaan negeri tuan-tuan buat dalam tempoh 3 tahun ni, hapuskan lesen judi. Tak perbaru lesen baru, tak perbaru lesen lama, dan tak bagi lesen yang baru. Agak-agak tuan-tuan, dengan apa yang diputuskan oleh kerajaan negeri ni, sia-siakah, hilangkah pendapatan negeri? Adakah kita tak yakin dengan keberkatan bila kita menghalang daripada benda mungkar? Allah tak ganti dengan sesuatu yang lebih baik, lebih banyak lagi? Adakah sia-sia kita yang menyokong, tuan-tuan, PAH dan juga Bersatu dalam PN dulu untuk mendapat perintah ni Kedah sampai sekarang, sia-siakah undi kita? Jangan. Tuan-tuan, kita tak sia-sia apa yang kita putuskan dalam PIU yang ke-14 dulu. Tak sia-sia. Marilah muslim-muslimat, terutama pakcik-makcik, abang-abang, kakak-kakak yang masih dua UMNO dalam PH, mari dah duduk dengan kami, dengan PN, untuk milih pemimpin. Pilihan raya nanti, pilihan raya bukan benda yang kecil. Benda yang melibatkan masa depan kita. Kita mungkin tak lama dah, tapi anak cucu kita. Dulu UMNO sanggup, dia tak tambah kerusi parlimen di Kedah, di Terengganu, di Kelantan. Negeri kita Kedah, Kelantan ni negeri Melayu. Orang Melayu jenuh. Negeri luas, tapi Kedah tengok 15 kerusi parlimen. Kelantan 14, kalau tak silap. Terengganu berapa, Ustaz Din? Lebih kurang tu je. 8, 9 gitu je. Negeri lain dulu dia tambah kerusi parlimen. Pasal apa, tuan-tuan? Pasal kalau pecah bagi parlimen banyak di Kedah, Terengganu dan juga Kelantan, mereka kata tak ada harapan nak menang. PAH akan menang. Mereka sanggup pecah kawasan yang ada bukan Melayu bagi banyak je jumlah parlimen. Tuan-tuan, kuasa Melayu dalam parlimen makin kurang, makin terjejas. Ni UMNO dengan PH, terutama dengan DAP berkuasa kembali. Mereka, tuan-tuan, tentunya akan mencadangkan untuk persempadanan baru. Kalau kita tak ubah kerajaan pusat, kita tak kekalkan kerajaan negeri ini, tuan-tuan, mereka akan buat benda yang pernah dibuat oleh UMNO sebelum ini. Mereka tak akan tambah kerusi Melayu di negeri-negeri Melayu, melibatkan tiga negeri ini. Apa nak jadi dengan anak cucu kita? Tuan-tuan, apa nak jadi dengan institusi raja? Kalau kuasa dah di tangan mereka, tuan-tuan, raja nak jadi apa? Mereka tak pedulilah lepas itu. Bahasa Melayu nak jadi apa? Mereka tak pedulilah. Hak istimewa Melayu, mereka tak peduli walaupun ada konteks sosial. Mereka tak peduli. Maka buat sengat-sengat, macam-macam mereka buat. Dibahati-hatilah. Nak pilih,
Tuan-tuan, kita tak mahu benda kita dalam dunia ni, kita buat apa pun sampai ke akhirat. Makcik, pakcik, malam Jumaat lah esok pakat baca Yasin. Perhati tengok ayat yang ke-12, surah Yasin. Ataupun muslimat, ibu-ibu petang ramai esok ni baca Yasin. Ayat 12 dalam surah Yasin, Allah Ta'ala menegaskan, Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharuhum. Kamilah yang menghidupkan yang mati, dan kami mencatat apa yang kamu kerjakan, apa yang dibuat ditulis, wa atharuhum, dan kesan daripada perbuatan mereka pun ditulis. Mengundi ni paling kurang 5 tahun kesan dia. Allah kata apa yang kita buat, Allah tulis, Allah catat. Bukan takat perbuatan kita, kesan daripada perbuatan kita pun akan diambil kira oleh Allah Ta'ala. Mengundi ada kesan tak? Ada kesan. Siapa yang nak jadi pemerintah dengan sokongan ramai daripada rakyat, mereka boleh buat dasar, boleh buat polisi. Kalau sama ada dasar tu menentang dan juga menepikan ketuanan Islam ataupun tidak, mereka boleh buat putusan. Jangan fikir kata selesai dengan kita masuk pangkah. Tak. Dalam Quran banyak ayat Allah Ta'ala cerita, seperti mana antaranya ayat, saya suka sebut ayat ni, cerita bagaimana rakyat ni akan cari pemimpin dan mereka akan menyalahkan pemimpin, pemimpin pula akan menghindarkan ataupun melepaskan, mengelak diri daripada dipertanggungjawabkan. Allah Ta'ala tegaskan antaranya, yauma tuqallabu wujuhuhum finnar yaqulu ya laitana ata'na Allah wa ata'na ar-rasula wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa'adalluna as-sabila rabbana atihim bi'afaini minal azabi wal'anhum la'nan kabira. Pada hari dibolak-balik, dilayuk muka-muka mereka di dalam neraka, mereka berkata, langkah baiknya kalau di dunia dulu kita taat kepada Allah dan Rasul. Bila ditanya kepada mereka pasal apa kena macam ni, mereka kata, inna ata'na sadatana wa kubara'ana. Wahai Tuhan kami, kami dulu kami adalah orang yang yang mematuhi, mentaati pemimpin-pemimpin negara kami. Wa kubara'ana, kami taat kepada pembesar-pembesar negara kami. Fa'adalluna sabila, tiba-tiba mereka menyesatkan kami. Kan pemimpin ni orang kata cerik-cerdik, mengaji tinggi-tinggi, takkan kan, nak mohon kot, takkan salah kot hak dia cakap. Tuan-tuan, di akhirat barulah rakyat tahu rupanya hang kelentong, hang mohon. Nak salahkan pemimpin tak boleh dah. Tuan-tuan, rakyat kata jawab kepada Allah, mereka waktu hidup dunia dulu tak patuh tunggu sungguh pada pemimpin dan pembesar negara. Tengok-tengok mereka lah menyesatkan kami, ya Allah. Apa rakyat minta kepada Allah untuk pemimpin mereka? Rabbana atihim dha'faini minal azabi wal anhum la'nan kabira. Ya Allah, kami minta hari ini menggandakan azab terhadap mereka dan mulaknatlah mereka dengan selaknat-laknatnya. Tapi nak buat apa? Sama-sama terperosok dan neraka. Sebab pilih, silap pilih pemimpin. Tuan-tuan, bukan benda main-main. Ha. Cakap bahawa ayat Quran ni, PMX kata, mempergunakan ayat Quran ni, biarkan dia lah. Muslimin-muslimat, jadi kita harap moga-moga kerajaan ni kekal dan kerajaan negeri duk bagi wang khairat kematian. Tuan-tuan di Bukit Sama pun tahu kot, no, wang khairat kematian 500 bila berlaku kematian keluarga. Dulu Ustaz Izan bagi 500, bila UMNO ambil alih kerajaan negeri, mereka turun 250, lepas tu PHNET mereka penat 300. 300 tu kita dengar boleh untuk 80 orang mati setahun dalam satu dun. 80 orang jenuh nak kautin dengan malaikat maut, bagi mati 80 orang yang setahun dalam satu dun. Lebih 80 tak boleh minta. Bila kita ambil alih kerajaan, tuan-tuan, kita buang syarat pelik tu dan kita penaik balik jadi 500. Mungkin sama, mungkin sama tahu kot tu kan. Ha. Ada 2 hari sudah selesai last hantar, 2 hari sudah kemarin, 20 bulan pejabat pendahan dan kewangan negeri kata last. Kita pun hantar sebelum tu, tiba-tiba ada 3 sangkut daripada 68 orang. Seorang tu duduk di tenda wai. Pegawai pusat khidmat telefon, kata kena hantar ni, surat apa izin ke bumi ni, Kelabu Piang.
pejabat pendapat kewangan negeri kata tak nampak, kita pun nampak. Dia kata ginilah kat pegawai pusat khidmat Dun Tanawai, kalau tak ada rezeki kami anak-anak ni tak apalah, kami halai lah tak apa kan. Dok antolah hantarlah hari inilah ni. Pegawai kata hari ini kemarinlah. Dia kata nak hantar macam mana? Saya duduk tengah laut ni. Duduk tengah laut. Duduk tangkap ikan. Dok kami nak tolong. Kalau hantar esok tak lulus pun lepas pelahaya ni, kalau kerajaan ni kekal menang lagi, boleh dapat lagi insya-Allah. Dia jawab daripada tengah laut. Tak kalah eh kerajaan ni. Menang eh, yakin menang. Oh, tengah laut tu tuan-tuan. Hak dua darat tak usah cerita lah, yakin betul eh. Dua tengah laut dia kata tak kalah eh kan yang Kedah ni. Tuan-tuan, harap macam tu makbul doa dia tengah laut. Insya-Allah. Insya-Allah muslim-muslimat banyak lagi apa yang kerajaan negeri buat, macam-macam untuk anak-anak mengaji, yang mengaji habis PM, STAM apa semua, ada air bakit. Suruh anak kita cari website kerajaan negeri air bakit, bantuan awal kemasukan ke IPT, Institut Pengayaan Tinggi. Isi borang dalam cara online, lepas itu suruh tengok website, tengok apa email selalu, kok ada salah isi borang, pejabat Menteri Besar akan hantar balik kalau ada salah isi, lepas itu dia akan bagi duit. Yang kedua ada tabung Tengku Mahmud untuk anak-anak kita. Siapa-siapa yang tak mampu nak bayar yuran mengaji masuk U, masuk di peringkat diploma ataupun ijazah. Anak yatim, tabung Tengku Mahmud ni Ustaz Izan buat dulu. Bila UMNO PA ambil, macam tak hidup, macam mati tabung tu. Sedangkan tabung tu untuk bantu anak orang susah mengaji. Yang Berhormat Menteri Besar kita perhidup balik tabung tu. Dia minta tuan-tuan duit kat anak-anak syarikat negeri, minta kat anak-anak Kedah yang berjaya. Ada seorang anak Kedah jutawan, orang kenal semua dia. Menteri Besar kita minta sejuta untuk tabung Tengku Mahmud, nak tolong anak orang susah mengaji. Dia tak mau bagi. Tak mau bagi pasal apa? Pasal dia nak bagi 3 juta. Ha, tak apa. Ha? Minta juta nak bagi 3 juta. Tak apa. Tuan-tuan. Jadi kalau kok Bukit Selambau ada yang susah sungguh, anak-anak dapat sambung mengaji diploma, ijazah, nak bayar yuran pendapatan 2,000 lebih tak mampu, antaranya pilah ke pejabat Menteri Besar. Pasal tabung Tengku Mahmud ni di bawah kendalian Yang Mahmud Menteri Besar secara langsung. Banyak lagi. Jadi kalau saya cerita habis, Ustaz Din tak balui main Kedah. Kalau main selalu tak apa, nak menjumpa Ustaz Din bukan senang kan. Jadi moga-moga Bukit Selambau dalam PRN nanti akan beralih angin dia, dan kita dapat untuk menyumbang kerusi kemenangan untuk PRN Kedah, untuk PM terus berkuasa di Kedah. Dan kita yakin berbagai kebajikan dapat dilaksanakan oleh kerajaan PN ini jika diberikan peluang lagi untuk meneruskan tampuk pemerintahan selepas PRN. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi.